6 aspirasi 100 hari yang ditetapkan Kementerian Pertahanan, MINDEF dan Angkatan Tentera Malaysia ATM berjaya dicapai dan dilaksanakan dengan sempurna. Butirannya bersama wartawan Ravin Semunggam. Enam aspirasi yang ditetapkan MINDEF ialah memerangi COVID-19, mengawal sempadan negara, mengeratkan kerjasama antarabangsa, memenuhi keperluan kediaman anggota, membela kebajikan veteran ATM dan melaksanakan program Jiwa Murni. Angkatan Tentera Malaysia menetapkan 15 inisiatif di bawah 6 aspirasi untuk dicapai dalam 100 hari. Dari sudut perumahan, 2,000 unit kediaman baharu disediakan menerusi Rumah Keluarga Malaysia Angkatan Tentera di Bukit Jalil. Ketika ini, MINDEF sedang melaksanakan perancangan untuk membina 28,033 unit Rumah Keluarga Malaysia Angkatan Tentera di seluruh negara. 107 projek Jiwa Murni turut dilaksanakan oleh anggota Regimen Jurutera Diraja dan 21 penerbangan bantuan TUDM digerakkan untuk membawa peralatan perubatan COVID-19 ke kawasan pedalaman khususnya di Sabah dan Sarawak. Selain itu, pelaksanaan operasi benteng telah menahan seramai 17,023 pendatang tanpa izin setakat 7 Disember lepas, manakala diplomasi pertahanan diperkukuh dengan banyak negara, antaranya Australia, China, United Kingdom, Amerika Syarikat, Arab Saudi dan Perancis. Menteri Kanan Pertahanan Dato' Sri Ishamuddin Tun Usin berkata, kesemua aspirasi berjaya dicapai menerusi kerja keras warga MINDEF dan ATM yang sanggup bekerja tanpa mengira waktu, berkorban masa serta berani berhadapan apa jua ancaman. Esok, MINDEF akan memulakan perancangan pasca 100 hari kita. Dan insyaAllah saya sendiri akan melihat apakah dasar dan inisiatif yang boleh dilaksanakan sepanjang tahun 2022 melalui Plan Tindakan 2022 kita. MINDEF akan turut memberi tumpuan terhadap rancangan jangka masa panjang melalui Rancangan Malaysia ke-12. Plan Strategik MINDEF 2021 hingga 2025 serta dasar industri pertahanan dan keselamatan negara yang akan dimuktamadkan tidak lama lagi. Dato' Sri Ishamuddin berucap pada program Aspirasi Keluarga Malaysia sempena 100 hari pertama pentadbiran Menteri Kanan Pertahanan di Kem Perdana Sungai Besi Ibu Negara. Tahniah Kementerian Pertahanan. Ravin Shanmugam, Berita RTM.